Bismillahirrahmanirrahim. Izinkan saya melisankan kebijaksanaan dan kepribadian tokoh ini dengan baik-baik kata seperti berikut. Taat dan takwa kepada Allah, taat memegang petua amanah, taat memegang suruh dan tegah, taat memegang titah perintah, taat memegang keputusan musyawarah. Persis air yang terbias mentari lantas memancarkan sinar pelangi. Sumbangan jasa dan bakti tokoh ini dalam melebarkan horizon kecemerlangan pemahaman awam begitu besar, lagi bermakna. Beliau merupakan antara insan terpilih untuk menabur bakti merentasi pelbagai spektrum dan arena, tak kala negara sedang rancak memacu pertumbuhan dalam upaya menjadi pesaing baharu di pentas global. Dari dunia industri ke bidang pembangunan modal insan, dari enklaf diplomasi ke sektor korporat, dari mercu pentadbiran kerajaan negeri ke persada kementerian, beliau kini masih unggul menerajui agensi pengauditan negara dalam memperteguh semak dan imbang, dalam menobat tak berurus gemilang. Berdirinya buluh tegaknya galah, merayap tebuan jejak lelabah. Berdirinya kukuh tidaklah goyah, menghadap cabaran tidak gelabah. Figura ulung yang telah mencatatkan namanya dengan tinta emas di persada perkhidmatan awam negara ini ialah yang berbahagia Tan Sri Haji Amrin bin Buang. Merupakan putra sulung kepada pasangan Encik Buang, Elias Yaakob bin Osman dan Puan Maimunah binti Nekmat. Tan Sri Amrin dilahirkan pada 24 Mac 1949 di Kampung Baru, Kuala Lumpur. Namun sejurus selepas kelahirannya, keluarganya terpaksa berpindah ke Singapura di tugas ayahandanya sebagai kerani bersama British Military Administration atau BMA. Suasana keselamatan yang masih diselubungi ketidaktentuan rentetan sisa-sisa perang telah memaksa Tan Sri Amrin dipindahkan kembali ke Kampung Baru dan diletakkan di bawah jagaan datuk dan neneknya, Encik Nekmat bin Abdul Hamid dan Puan Fatimah binti Mahmud, sewaktu beliau berusia 1 tahun. Limpahan kasih sayang, ketegasan serta semangat jati diri yang dipupuk oleh mereka berdua telah menjadi asas pegangan hidup dalam membentuk kebijaksanaan dan kepribadian luhur beliau. Seperti ungkapan filsuf Yunani tersohor Socrates, "True wisdom comes to us when we realize how little we understand about life, ourselves and the world around us." Tan Sri Amrin menjengah alam persekolahan awalnya di sekolah Prince Road, Kuala Lumpur. Selepas menamatkan special Malay class di Batu Road Primary English School, beliau meneruskan pengajian menengahnya di sekolah menengah Maxwell, Jalan Tun Ismail, Kuala Lumpur. Sewaktu di alam persekolahan, Tan Sri Amrin terkenal sebagai seorang pelajar yang kuat membaca. Minat yang mendalam terhadap buku telah membawa kepada pelantikan beliau sebagai Deputy Librarian Maxwell School. Ketajaman mata pena dan kehebatannya mengungkap kata menyaksikan beliau dipilih menjadi Assistant Malay Editor sidang redaksi majalah sekolah Maxwell. Sajak patriotik Malaysia negara tercinta yang dihasilkannya pada tahun 1965 menyerlahkan bakat penulisannya selain kecintaannya kepada Ibu Pertiwi. Sejurus menggenggam ijazah Sarjana Muda Ekonomi dengan kepujian dari Universiti Malaya, beliau terus menyertai sektor awam pada 1 April 1971 sebagai seorang pegawai tadbir dan diplomatik
SPTD. Penempatan pertamanya ialah di Kementerian Perdagangan dan Perindustrian atau sekarang lebih dikenali sebagai MITI. Kementerian ini dianggap sebagai pentas sulung kepada Tan Sri Amrin dalam meniti proses konsolidasi dan membina potensi diri sebagai pegawai muda yang berwibawa. Di awal kerjayanya, beliau amat bertuah kerana dilantik menjadi setiausaha sulit kepada dua orang Menteri Perdagangan dan Perindustrian, iaitu Tun Dr. Ismail Abdul Rahman dan Tun Hussein On, yang juga merupakan timbalan Perdana Menteri pada era masing-masing. Iltizam untuk meningkatkan pengetahuan dan melangkah lebih jauh dalam kariernya telah membawa Tan Sri Amrin ke University of South Carolina, Amerika Syarikat, sehingga berjaya memperoleh Master in International Business pada tahun 1981. Sekembalinya dari pengajian sarjana, beliau telah ditempatkan di Lembaga Perindustrian Kayu Malaysia atau MTIB sebagai pengarah pemasaran dan seterusnya sebagai timbalan ketua pengarah MTIB. Peluang ini telah dimanfaatkan oleh beliau untuk merintis usaha-usaha meningkatkan pembangunan dan pertumbuhan industri kayu Malaysia secara lebih kompetitif. Pada tahun 1987, Tan Sri Amrin telah diberi kepercayaan untuk menerajui Pusat Tadbiran Ekonomi dan Dasar Awam atau PUTRA di Institut Tadbiran Awam Negara INTAN dan kemudiannya dinaikkan pangkat sebagai Timbalan Pengarah Pengurusan INTAN pada tahun 1990. Laksana kata-kata bidalan, belajar agama dengan mursyid, belajar bahasa dengan munshi, belajar manikam dengan Jauhari, belayar biar bernahkoda, bersilat biar berguru. Penempatan di INTAN telah meletakkan beliau bersama-sama Murabbi yang menyumbang kepada pembangunan modal insan dalam ikhtiar pembinaan negara bangsa. Tidak keterlaluan jika dikatakan Tan Sri Amrin merupakan sebahagian daripada legasi INTAN sebagai gapura ilmu yang sentiasa menjunjung tradisi keintelektualan. Pengalaman di MITI dan kecemerlangannya di MTIB telah memberi kepercayaan kepada kerajaan untuk melantik Tan Sri Amrin sebagai Menteri Kedutaan di Kedutaan Besar Malaysia di Tokyo, Jepun pada tahun 1992. Beliau telah berjaya mengukuhkan hubungan diplomasi dan perdagangan dua hala dengan kerajaan Jepun. Kehebatan dan ketokohan Tan Sri Amrin seterusnya menemukan beliau dengan arena baru yang lebih kompleks cabarannya. Kali ini beliau melangkah pula ke pentas korporat apabila dilantik sebagai pengurus besar kanan Kuala Lumpur International Airport Berhad atau KLIA Berhad pada tahun 1995. Sebagai pengurus keuangan dan operasi kepada sebuah projek Aeropolis Mega yang bakal menjadi mercu tanda baharu negara, beliau perlu bertindak sebagai seorang strategis dan beraksi di gelanggang yang berbeza. It was a whole new ball game. Despite all the odds, he rose to the occasion, ensuring the completion of KLIA in June 1998, and the rest is history. Persada kecemerlangan Tan Sri Amrin dalam pemerintahan awam terus menyinar apabila diberi kepercayaan untuk menerajui pentadbiran Kerajaan Negeri Selangor sebagai setiausaha kerajaan negeri pada 28 Februari 1999. Sekali lagi, gelanggang yang berbeza ini sudah barang pasti memerlukan pencak yang berbeza. Benarlah seperti pesanan orang lama, kalau mencari tempat mandi, pertama teluk, kedua pantai. Kalau mencari pemimpin negeri, pertama elok, kedua pandai. Pengalaman luas yang dimiliki oleh Tan Sri Amrin, the soft skill and the hard skills, dan kebijaksanaannya mendakap kecanggihan teknologi telah berjaya menyemarakkan perkhidmatan secara seamless dan mapan yang menjadi asas kepada penzahiran wawasan
Selangor maju menjelang 2005. Dijadikan pemimpin patut dan layak, dijadikan tua maruahnya nampak, dijadikan induk dahannya rampak, dijadikan tiang sempurna tegak, negeri sentosa tidur pun nyenyak. Ketokohan dan kehebatan yang dipamerkan oleh Tan Sri Amrin dalam pelbagai enklaf dan disiplin telah membawa beliau ke mercu kariernya apabila dilantik sebagai Ketua Setiausaha Kementerian Pelajaran Malaysia pada 1 Oktober 2001. Berpaksikan falsafah pendidikan kebangsaan, beliau istiqamah dalam ikhtiar memertabatkan sistem pendidikan negara agar lebih berdaya saing mendepani era globalisasi. Tan Sri Amrin terus setia mencurahkan khidmat baktinya sebagai Ketua Setiausaha Kementerian Pelajaran sehingga Februari 2006, walaupun telah melewati tempoh persaraan wajibnya pada 24 Mac 2005. Ketokohan Tan Sri Amrin bolehlah diumpamakan sebagai sebutir mutiara di dasar lautan, di mana berada diselam orang. Sebutir kejora di langit selatan, di mana berada dipandang orang. Pada tanggal 23 Februari 2006, ketika masih menjadi KSU Kementerian Pelajaran, Tan Sri Amrin diberi kepercayaan oleh kerajaan untuk menggalas amanah sebagai Ketua Audit Negara yang ke-15. Pelantikan ini merupakan testimoni terhadap kewibawaan, kepimpinan dan ketegasan beliau yang sentiasa mendakap erat kepimpinan berintegriti sebagai tunjang keunggulan pribadi. Sinonim dengan mantranya membiasakan yang betul, membetulkan yang biasa, Tan Sri Amrin dianggap tokoh yang instrumental di sebalik setiap inisiatif pemerkasaan Jabatan Audit Negara untuk menjadi sebuah institusi yang berwibawa dan disegani. Antaranya termasuklah memperkenalkan indeks accountability di semua agensi kerajaan mulai tahun 2007, mengukuhkan peranan Jabatan Audit Negara melalui pengkaderan pegawai Jabatan Audit di semua kementerian dan jabatan mulai tahun 2009, mempelopori cadangan penubuhan ASEAN Supreme Audit Institutions atau ASEAN SAI sehingga ditubuhkan pada tahun 2012, menambah kekerapan pembentangan laporan Ketua Audit Negara di Parlimen mulai tahun 2013, dan mengharumkan nama negara melalui pelantikan sebagai pengerusi ASEAN Organization of Supreme Audit Institutions atau ASOSAI bagi tempoh 2015 hingga 2018. ASOSAI dianggotai oleh 46 buah negara. Tan Sri Amrin bin Buang telah mendirikan rumah tangga dengan Puan Sri Hendon binti Yusof pada 10 April 1976. Pasangan ini telah dikurniakan dua orang cahaya mata, iaitu Izran Hisham dan Siti Amrina. Mengamati rona perjalanan kerjayanya, Tan Sri Amrin boleh dianggap sebagai seorang strategis dan reformis yang menjadi kebanggaan perkhidmatan awam dan negara. Gaya kepimpinan beliau yang versatile itu juga harus dihayati dan diteladani oleh kita semua, terlebih-lebih lagi oleh generasi muda, pewaris bangsa dan tiang negara. Ucap jasa sempurna sudah Tan Sri Amrin tokoh dirai. Fellow Intan nama anugerah, mengenang jasa kuntuman budi. Maka majlis dengan bangganya menganugerahkan Fellow Intan tahun 2015-2016 kepada yang bahagia Tan Sri Haji Amrin bin Buang. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberkati penganugerahan ini dan memelihara kesejahteraan Tan Sri sekeluarga. Anugerah yang sungguh bermakna ini akan disampaikan oleh yang berbahagia Tan Sri Dr. Ali bin Hamsa, Ketua Setiausaha Negara. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.